anda mendapat voucher senilai RM50 dari kedai Emas Haji Harijah. Dan yang surprise-nya hari ini, kita bagi Kak San Shiri Emas. Okey, Kak San, macam mana? Apa perasaan Kak San untuk hari ini? Datang nak kata apa, tapi dia masuk rumah dah. Terima kasih, Kak. Ya, terima kasih, Kak San. Datang ramai-ramai tau dekat kedai Emas Harijah. Ya, terima kasih. Kirawat Emas mengelima.